Okey, Assalamualaikum. Kita sambung pelan peng, uh, kita sambung pengurusan kewangan. Sebelum ni kita, kamu semua dah buat dah, dah siapkan dah tugasan macam mana nak buat matlamat kewangan. Okey, kita dah buat dah matlamat kewangan. Maksudnya contohnya yang macam sebelum ni 25 berkahwin kena kumpul RM15,000, 30 tahun memiliki kereta sendiri RM80,000, 35 tahun ada rumah sendiri RM150,000. Ha, uh, Okey, jadi sekarang macam mana kita nak oh, kita dah ada target, dah ada matlamat kewangan. Okey, jadi kita kena tahu macam mana kita nak simpan supaya capai target kita tu. Okey, contoh contoh kita nak kahwin lagi 3 tahun. Okey, kita nak kahwin lagi 3 tahun, sekarang ni tahun 2025, okey. Contoh kita nak kahwin, okey, berkahwin eh. Ha, plan kahwin-kahwin ni kan semua suka kan? Okay, so contoh. Kita nak kahwin tahun 2030 lah. Katakan kita nak kahwin 2030. Sekarang ni 2025. Ha, mungkin mana dah tahu daripada lepas SPM eh 2027. ah ha, terus kamu dah kerja nak simpan duit Sebab kamu nak kahwin lagi 3 tahun 2030 Okay so sebab tu kita kena ada Smart Uh, smart time bound kena tahu bila nak kahwin dan bila kamu nak mula simpan duit ah ha, seawal mungkin lah so contoh kamu nak simpan duit untuk kahwin saya tengok ada yang nak simpan RM50,000 ha, contohlah kalau kamu nak simpan RM50,000 untuk kahwin so dalam tempoh 3 tahun kamu nak kahwin dan kamu nak simpan RM50,000 jadi kamu kena tahu sebulan kamu kena simpan berapa untuk dapatkan RM50,000 dalam tempoh 3 tahun. Jadi macam mana nak bahagi? Ha, kan? jadi kamu tengoklah setahun ada berapa bulan. Setahun ada 12 bulan. Dan untuk 3 tahun, 12 kali 3 ada 36 bulan. Jadi kalau kamu nak tahu berapa kamu kena simpan sebulan, kamu kenalah bahagikan RM50,000 bahagikan dengan 36 bulan. Ah ha, barulah kamu tahu se apa sebulan tu kena simpan berapa untuk kamu dapatkan 50000 selepas 3 tahun. Okey. So, kalau kita bahagikan 50000 bahagi 36 bulan maksudnya 1388. Ah ha, logik ke? Ha, dekat sini lah. Bila kita tengokkan, kita dah bahagi 36, dapat 1,388. Maksudnya sebulan kamu kena simpan 1,388. Ha, lepas tu dekat sini baru kamu tengok. Boleh dicapai ke? Realistik ke? Kamu se logik ke sebulan nak simpan duit RM1,400? RM1,388. Ha, kalau gaji RM7,000 pun sangat berat nak simpan RM1,388. Kecuali kalau 10% daripada uh, gaji kamu, Barulah kamu boleh simpan rm ringgit. Ah, Jadi tak logik dekat situ ha, Maksudnya kamu tak boleh kahwin lagi dalam tempoh 3 tahun Kalau kamu nak kumpul RM50,000 ni Kamu kena panjangkan tempoh simpanan kamu tu Ah, ha, Kena panjangkan tempoh simpanan Ataupun kahwin jimat-jimat sikit Sehari je pun ha, kurang sikit daripada RM50,000 tu Ah, ha, Jadi sebab tu lah jadi kau tu eh tak logik ni So kamu rasa kena buat 6 tahun lah Lepas tu itu pun kena kurangkan sikit RM50,000 Kalau tak, tak ter tak tercapai juga ha, Jadi sebab tu dah penting sangat pelan kewangan ni Kamu rancang daripada awal Sebab bila kita tengok Makin lama kos makin meningkat bila kamu dah rancang daripada awal, kamu dah tahu dalam tempoh berapa tahun kamu kena simpan berapa, kena asingkan duit siap-siap, walaupun kamu tak bertemu jodoh lagi. Ha, ini semua adalah planning. Ha, sebab tu lah dekat contoh ni, dia buat jadual siap-siap. Kolom pertama matlamat, nak apa ni? Ha, berkahwin, memiliki kereta, membeli handphone, melancung ke macam yang kamu cakap sebelum ni. So, kena kolom kedua tahun mula. Mula tahun berapa? dan tahun sas kalau ketiga tahun sasaran ah kamu target bila dan tempo maksudnya tempo tu berapa tahun jumlah kolom seterusnya jumlah berapa yang kamu nak simpan tu 80000 30000 kemudian komitmen kalau terakhir komitmen simpanan sebulan jadi maksudnya sebulan kamu kena simpan berapa supaya kamu dapat capai apa yang berapa yang kamu nak tu dalam tempoh tertentu okey So soalan ni adalah agak favorite juga lah uh, dalam SPM. Selalunya dia akan bagi tahu. Dia selalu lah keluar dalam SPM. Selalunya dia akan bagi tahu pendapatan aktif, pendapatan pasif. Kemudian dia akan bagi tahu perbelanjaan perbelanjaan orang tu pelajar tetap, tidak tetap. And then dia akan tanya aliran tunai. Ha, dia suruh jelaskan. Ha, lepas tu dia akan tanya boleh capai tak matlamat kalau dia nak beli ni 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 ni. Okey. So kena tahu ya eh, aliran tunai positif ke negatif ke Kita sebenarnya nak tahu aliran tunai positif negatif Kita kena tengok pelan kewangan ha, Jadi kalau apa yang kita dapat Duit yang kita dapat contohnya daripada gaji Daripada sewa yang rumah yang kita sewakan kat orang gaji, Daripada gaji tu Kita akan selalunya kalau da, gaji tu kita akan tambahkan Pendapatan aktif gaji tu tambahkan dengan duit dividen ASB ke Okey. So pendapatan belanjaan tu kita akan tambahkan. Kemudian kita akan tolakkan eh perbelanjaan. Sorry, pendapatan tu kita akan tambahkan, kemudian kita akan tolakkan dengan semua perbelanjaan. Okey, so contoh yang ni dia cakap Cik Derek ni, dia ada dapat pendapatan aktif 3000. Cik Derek, dia pendapatan aktif dia adalah 3000. Kemudian pendapatan pasif dia adalah 1000. Dan Encik Derek juga Dia cakap uh, soalan dia Encik Derek menerima pendapatan aktif Sebanyak RM3,000 Dan pendapatan pasif sebanyak RM1,000 dalam sebulan Encik Derek juga mempunyai Perbelanjaan tetap sebanyak RM1,350 Dan perbelanjaan tidak tetap Sebanyak RM650 Sebulan Okey So, hitung aliran tunai bulanan. Aliran tunai. Okey, setiap kali aliran tunai maksudnya kamu kena tambahkan pendapatan eh. Kalau kalau ada aliran tunai sahaja diminta aliran tunai maksudnya kamu kena cakap dia positif ke negatif. Ah ha, mesti cakap aliran tunai itu positif ke negatif. Nak tahu positif ke negatif kamu kena tambahkan pendapatan. Ah ha, tambahkan pendapatan. Pendapatan tu sama ada daripada eh, pendapatan aktif ataupun pendapatan pasif. Kemudian eh, maksudnya macam daripada gaji ke dividen ke. Ha, dividen tu pasif lah kan. Okey kemudian pendapatan kita akan tambahkan dan perbelanjaan kita akan tolakkan. Ha, tolak kan. tolak segala semua jenis-jenis perbelanjaan tetap tak tetap. ah ha, tetap ke tak tetap ke Ataupun apa -apa perbelanjaan Apa-apa perbelanjaan lah Nak drop, duit dapur Duit makan Bil-bil Kita akan tolakkan So macam ni Dia dah cakap Aktif RM3,000 Pasif RM1,000 So RM3,000 dengan RM1,000 tu apa? Tu adalah pendapatan Duit yang dia dapat Jadi kita akan tambahkan So jadi cara Cara dia kita akan tambahkan ha, Yang pun perbelanjaan tu Kita akan tambahkan oh, sorry, pendapatan tu, kita akan tambahkan RM3,000 tambah RM1,000 Sebab ni duit yang dia dapat Kemudian perbelanjaan semua kita tolakkan. Tolakkan dengan RM1,350 sebab dia cakap perbelanjaan tetap RM1,350. Kemudian tolak juga dengan RM650 sebab dia cakap pendapatan tidak, aa, tidak tetap adalah RM650 sebulan. Ha, bila dah tolakkan kemudian kamu dapat RM2,000. Ha. So jadi Kamu tulis Aliran tunai positif Sebabnya Kenapa dua uh, ribu Tu dikira Aliran tunai positif Maksudnya dia bukan Bila kamu dah tolak Okay Dua ribu Tak ada negatif kat situ Jadi maksudnya Duit dia tu Lebih dua ribu Jadi aliran tunai dia Positif lah Haa uh. Maksud kalau kita aliran tunai kita positif Maksudnya aliran tunai kita tu baik ha, Jadi sebab dia ada lebihan pendapatan Dia ada lebihan lagi RM2,000 tu Jadi dia boleh simpan lagi duit RM2,000 tu Nak beli apa-apa lagi Atau kalau ada apa-apa kecemasan Okay Tu maksudnya kita kena jelaskan Bila dia cakap jelaskan tu Kita cakap kenapa ha, Selalunya kita cakap baik Sebab ada lebihan pendapatan ha, then dia cakap jelaskan aliran tunai encik Derek kalau pendapatan pasif tak wujud ah ha, kalau tak ada pendapatan pasif dan perbelanjaan meningkat sebanyak 60%. Ah ha, jadi maksudnya tadi pendapatan kita dah tambahkan 1000 pasif tu tapi kalau lah perbelanjaan ah uh, kalau lah perbelanjaan dia 3000 uh, pendapatan dia 3000 je. Ah ha, maksudnya dah tak ada dah yang pasif tu dah tak ada pun. So hanya yang ada hanya perbelanjaan tadi dia kata 1350 dan 650 tu naik pula sebanyak 60%. Ah ha, jadi maksudnya kita kena kira lah kita nak tengok macam mana aliran tunai tu kita kena kira. Kita tengok perbelanjaan tunai dia tadi 1350 perbelanjaan dia dan 650. Okey, kiranya -kira perbelanjaan tu kalau kita tambahkan kita akan dapat 2000. Ah ha, perbelanjaan dia 2000. Tapi dia cakap naik 60%. Jadi kita kena kira 2000 kali 60% dapat berapa dapat dapat berapa pula? 60 kita kena kira 2000 darab 60% tu dapat berapa pula? Ha, lepas tu barulah kita akan tolakkan. So bila kita, kita kira 60% kita dapat perbelanjaan dia adalah 3200. So pendapatan dia tadi pendapatan pasif tak ada. Hanya ada 3000 sahaja. Tolakkan dengan 3200 perbelanjaan yang dah meningkat 60% tadi. Ha, bila kita tolakkan dapat negatif 200. Ha, kita tekan je kalkulator 3000 tolak 3200 dapat negatif 200. Jadi maksudnya bila ada negatif Maksudnya dia berhutang 200 Aliran tunai negatif aa, Jadi jelaskan tu Kita kena lah tulis ayat sikit Aliran tunai akan membebankan Encik Dering dan mungkin menyebabkan Beliau menggunakan Kemudahan kad kredit bagi mengatasi Masalah kewangan aa, Jadi benda tu agak tak okey lah aa, Sebab dia berhutang Bila dah guna kad kredit tu dah berhutang aa, Jadi tak bagus so itu yang kita kena tahu bila ada situasi kita kena tahu macam mana nak tentukan aliran tunai. Ha, jadi aliran tunai pendapatan semua kita akan tambahkan dan perbelanjaan semua kita akan tolakkan dan kita tengok aliran tunai itu positif ke negatif. Ha. So kalau positif selalunya kita akan cakap baik sebab mempunyai lebihan daripada pendapatan. Ha. kalau negatif kita akan cakaplah membebankan ke Okey, contoh seterusnya. Dicakap, Cik danani bekerja sebagai seorang guru swasta. Beliau menerima pendapatan sebanyak beliau menerima pendapatan sebanyak 3,500 dan beliau juga mengajarkan tuition dan memperoleh pendapatan sebanyak 1,000. Cik Janani juga menyewakan rumahnya sebanyak RM850 sebulan Bukan dia sewa rumah Dia sewakan rumah dia kepada orang. Jadi masih lagi pendapatan lah. Kira pendapatan pasif lah. So tadi dia ada pendapatan sendiri rm Kemudian dia ada dia ada ajar tuition. Dapat lagi RM1,000. Dan dia pun ada sewakan rumah dia dapat lagi RM850. Ha, seterusnya Cik Danin Cik Danan mempunyai perbelanjaan tetap sebanyak 1200 dan perbelanjaan eh, tidak tetap sebanyak 600 sebulan. Hitung aliran tunai. Okey, macam saya cakap tadi, aliran tunai kita tambahkan semua pendapatan, semua duit yang didapat dan tolakkan semua perbelanjaan. Jadi tadi gaji dia 3000 setengah. Okey, gaji dia RM3,500. Jadi, kita tambahkan lagi dengan duit tuition yang dia dapat. RM1,000. Kemudian, kita tambahkan lagi duit yang disewakan rumah dia RM850. Okey. Pendapatan semua kita tambah. Perbelanjaan kita tolak. Kemudian, dia punya perbelanjaan tetap RM1,200. Jadi, kita tolak RM1,200. Dan uh, tidak tetap perbelanjaan RM600. Kita tolak RM600. Okey. Kalau untuk kira aliran tunai ni apa yang kita tambah dan tolak ni kita tulis sebaris je tak payah tulis asing. Ah ha, tulis sebaris je. RM3500 tambah RM1000 tambah RM850 tolak RM1200 tolak RM600. Kemudian kita akan dapat 3550. Ah ha, maksudnya positif. Jadi kita tekankan akaun positif ah ha, bukan negatif. Jadi aliran tunai itu adalah positif. Ha. Kalau nampak je ada negatif Barulah ratu-ratu negatif So kita akan cakap lah Baik kerana Apa Ah ha, Baik kerana Mempunyai lebihan pendapatan Dan boleh simpan wang di bank ha, Ataupun Apa-apalah ha, Yang bersesuaian ha. So yang selalunya Lebihan pendapatan tu lah yang bagus Okay Ah ha, Itu adalah macam mana nak kira Aliran tunai